Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menuju di salah satu lokasi yang terletak di Uludong, Dong, Raub, Pahang Darul Makmur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Woo. Akhirnya sampai juga saya dekat Kampung Peruas Uludong, Rauh Pahang ni And sekarang ni saya akan pacak kemah saya dekat sini Dan untuk malam ni saya akan bermalam dekat sini Dan cerita ni tak ada yang seram-seram okay? Cerita ni bukan seram, saya tak akan selitkan unsur-unsur seram ataupun Sebaliknya, tapi lebih kepada penceritaan dan kebaikan ataupun amalan seorang yang bernama Mazna Ismail ataupun Mona Fendi yang telah And pergi. Untuk kampung Peruas, Uludong, Dong, Pahang ni saya pun first time datang dekat sini, dekat dalam ni lah. And setakat ni saya tengok tempat ni pun okey. Tak ada apa-apa masalah pun. Tak ada benda yang orang kata. Macam something tu lah. Biasa orang cakap kan. So malam ni saya akan bermalam dekat sini. Eh. Saya akan bermalam. Terima kasih. Saya nak pacar kemah saya sekarang. And saya rasa saya perlukan rehat. Sebab agak penat. Memandangkan saya ini so, bukanlah seorang yang kebal ataupun apa, ya macam tu. And kawasan ni pun saya dah cek. Tak adalah juga yang Mungkin ada Binatang berbisa tapi Insya Allah dia orang okey lah sebenarnya kalau ikutkan saya pun tak nak datang tempat yang macam ni. Okey bagi saya tempat ni tak seram pun. Bukan tak seram tapi langsung tak seram. Minta maaf saya kena bercakap jujur. Dan tempat ni sebenarnya tak ada benda pun. Tapi saya terpanggil datang tempat ni sebab saya perlu bersuara untuk seseorang yang telah pergi buat selamanya dan tak bernyawa. Di mana hampir 28 tahun eh arwah ni dikata macam-macam itu ini. Netizen yang katalah tapi tak semua. Begitu juga ada dengan beberapa orang YouTube tapi tak semua. Okey. Dan saya terpanggil untuk mempertahankanlah arwah ni. Dan pada hari ini saya tak nak cerita yang teruk-teruk pun. Okey. Saya akan cerita yang baik-baik je tentang arwah. Dan saya akan bermalam dekat sini untuk merasai sendiri suasana di sini macam mana? Dan tidak kurang juga ada netizen juga yang mengatakan kepada arwah sebagai Malaysian Most Grasam Killer. Untuk orang yang cakap macam tu, saya cuma nak bagi tahu dekat awak tu. Please stop talking nonsense, okay? If you do know the whole story, just shut up your mouth dan pada hari ini saya tak nak cerita tentang keburukan ke ataupun apa memandangkan saya ini pun seorang yang penuh dengan kesilapan dengan penuh dengan kesalahan jadi saya akan cerita yang tentang yang baik-baik saja tentang kakak Mona dan apa yang saya dapat rasakan dekat dalam ni suasana ataupun aura bukan aura seram tu aura seram tu langsung tak ada saya cuma boleh rasakan Seakan ada sesuatu kenangan yang indah dekat sini eh. Kehidupan Seseorang yang dah pergi Anak ni dia dilahirkan 15 hari bulan Januari tahun 1956 Kalau andai kata dia masih ada lagi sekarang Dia lebih kurang macam umur mak saya lah Lebih kurang 65 macam tu dan salam sejahtera. Tadi saya tidur sebab mungkin terlalu penat dan sekarang ni saya dah bangun. Sekarang pun dah tengah malam eh, lebih kurang pukul 12 lebih dan nak masuk pukul 1 lebih kurang. Macam yang saya cakap tadi lah. Saya akan merasai suasana dekat sini dan saya akan bercerita tentang kebaikan arwah Kak Mona. Dan setakat ni, sejujurnya saya cakap lah, tempat ni tak ada apa-apa. Aura dia bagus dia. Saya rasa tenang duduk dekat sini dan selesa sebenarnya. Dan nak kata seram tu, tak seram. Dan langsung tak seram. Google, what time is it? The time is 12.09 AM. 12... 09am 24 Februari Google Where is my location right now Here is a map of Dong Pahang Dekat Dong Pahang Kebiasaannya untuk uh, Time yang Google berikan ni Memang tepat dan Tak boleh diubah-ubah eh. Dia akan bagi Time tu yang betul dan tak boleh di adjust macam kita biasa adjust jam dekat phone ke ataupun sebaliknya dan saya akan mula bercerita serba sedikit tentang kebaikan Mazna binti Ismail ataupun saya panggil dia kakak Mona Hikmah mencelah orang yang telah meninggal. Perbuatan mencela ataupun mengata orang yang sudah meninggal dunia tidak dibolehkan. Kecuali jika terdapat alasan. Contohnya yang diperbolehkan tu bila mana alasan yang dibenarkan lah. Bila mana seseorang itu memerangi Kau muslimin ataupun memerangi agama Allah. Yang macam tu boleh. Contohnya Abu Jahal, Fir'aun. Yang tu boleh. Kita memperkatakan. Tapi untuk orang-orang yang... Macam ni... Memang tak boleh lah. Okay. Dan sesungguhnya... Alasan larangan tersebut juga terdapat dalam hadir. Eh? Dan untuk yang suka tambah cerita itu ini menabur fitnah ataupun iyalah nak bagi cerita jalan cerita tu jadi sedap macam biasalah manusia tu kan mestilah dia letak gula, letak garam, letak segala-galanya lah untuk cerita tu jadi sedap tapi kita kena fikir eh di sebalik kita bercerita tu, di sebalik kita bercakap, di sebalik kita mengulas sesuatu isu tu dalam masa yang kita tak sedar kita telah menyakiti yang masih hidup itu salah satunya lah, okay? Dalam hadis pun sendiri ada mengatakan janganlah kalian menghina mereka yang sudah mati sehingga kalian menyakiti mereka yang masih hidup. Kalau orang yang paham dengan Iyalah ayat ni taulah dan benda ni untuk saya, diri saya sendiri juga memandangkan saya ini seorang yang penuh dengan kekurangan penuh dengan kesilapan dan saya ingatkan diri saya Okey. saya suka lah tengok suasana ini sebenarnya saya rasa tenang bila dapat Datang dekat sini dan... Bercerita tentang... Arwah Kak Mona ni. Sebab setakat ni tak ada... Bukanlah tak ada. Tapi kebanyakan yang ulas tentang... Arwah... Arwah ni semua... orang bagi apa... Ulasan yang negatif. Eh. Ulasan yang negatif. Jadi... Kadang-kadang saya rasa terpanggil lah untuk... Bercakap juga. Bagi pihak... Seseorang yang sudah pergi. Dan saya rasa seakan arwah dibuli eh. Dan kalau saya bercakap tentang ni saya malu eh. Andai kata saya terus menceritakan ataupun bercakap tentang kelemahan atau kekurangan seseorang yang dah, dah telah yang dah pergi tu. Memang saya malu dan saya malulah. Kiranya saya membuli seseorang yang sudah tidak bernyawa. Hadis riwayat Bukhari juga Yalah ada mengatakan yang berbunyi janganlah kalian mencilah ataupun mengata mayat kerana mereka telah menjumpai apa yang telah mereka kerjakan. Kadang-kadang yalah macam tu kita dengar dan kita faham balik berkaitan orang yang telah pergi ni kita kena berhati-hati bila jam kita ulas sesuatu isu tu. Sebab di dalam Islam sendiri pun kita digalakkan memuliakan orang yang mati. Memuliakan orang yang mati itu bukanlah kita pergi sembah, kubur ke apa. Itu semua dah syirik dan kurafat. Memuliakan tu maksudnya kita kena bercerita yang baik-baik tentang si orang yang dah pergi tu. Bukan cerita yang bukan-bukan. Cakap itulah, cakap dia ni apa. Kejamlah. Dia ni apa. Dia ni paling paling teruk macam-macam lah saya dengar saya baca lah saya baca ada dan saya dengar sendiri pun ada orang bagi komen yang macam tu saya pun iyalah orang tu bukan depan saya so saya tak boleh lah cakap kalau boleh saya memang nak ingatkan dia saya perlu ingatkan memandangkan saya pun memang penuh dengan apa kekurangan jadi saya tak nak kekurangan tu bertambah-tambah lagi kurang jadi saya kena ingatkan jugalah Kejadian yang terjadi pada tahun 1993 tu, ya sudah lama, okay. Dan walaupun kita doakan Al Fatihah untuk semua yang terkorban pada hal, pada kejadian tu, baik mangsa ataupun baik yang tertuduh dan sebagainya, kerana mereka telah mendapat apa yang sepatutnya lah mengikut ceritanya lah macam tu. Tapi untuk kita yang tak tahu cerita, jalan cerita sebenar, tak payahlah kita nak menghakimi, Okey... Saya kadang-kadang kesian dengan arwah ni. Macam-macam, tomahan-tomahan, tuduhan, macam-macam lah. Kadang-kadang saya baca pun menyampah. Kan? Saya dengar pun menyampah kadang-kadang. Tapi, apa kandai ya? Saya tak tulis lagi, saya tak pekak lagi. Ha, saya tak buta, jadi saya kena dengar je lah. Eh, macam-macam. Tapi sejauh mana cerita tu sahih ke ataupun tak sahih kita tak tahu lah. Sebab kadang-kadang satu-satu cerita tu dia penuh dengan rahsia. Orang yang melaluinya saja akan faham dan tahu apa yang terjadi dan kenapa benda tu berlaku. Lagi-lagi yang melibatkan hal-hal politik sini. Okey, sememangnya politik tu memang kotor dan terlalu lah terlalu lah kotor. Tapi saya tidak mengatakan pula kepada mangsa ataupun sebaliknya. Tapi sedia maklum yang politik tu memang macam tu dan kita diberi akal dan fikiran untuk menilai sesuatu hal tu dengan akal fikiran akal fikiran yang waras ada seorang pegawai penjara Kajang Sarjan Aziza atau lebih senang disapa sebagai Cik Jae dia ni dia ditugaskan menjaga Kak Mona lah pada ketika itu okey di mana dia mengatakan yang sejauh mana kebenaran hal ataupun cerita kes pembunuhan ni pun masih apa masih menjadi misteri eh dan sejauh mana kebenarannya pun tak tahu okey Sarjan Haji ataupun dia lebih senang lah dis, disapa sebagai Cik Jah mengikut cerita macam tu dia mengatakan yang dia ni memang ditugaskan lah untuk menjaga Mona pada ketika itu dan dia memberitahu yang Mona ni dia seorang yang jaga solat eh. Dan dia juga seorang yang patuh dengan arahan suami dia. Dia memang seorang isteri yang patuh. Dan kalau dia berbual dengan bila Kak Mona tu berbual dengan Cik Ja, biasa Kak Mona ni dia akan berbual lah pasal resipi masakan, ah macam itulah. Dan dia juga berbual tentang anak-anak ataupun dengan apa? Dia berbual hal-hal suami dia lah macam tu. Bersembang-sembang, iya. Isteri yang soleh. Kan, isteri yang baik biasa macam tu lah. Okey. Sajian Haji ni dia mesra di Sapa sebagai cik Jah Dia bekas. Apa? Ni lah. penjara Kajang pada ketika itu. Dan dia juga selalu mendengar lah. Di mana Samona ni sering mengaji Quran eh ketika di dalam tahanan tu lah penjara Kajang. Dan mengikut cerita juga Kak Mona ni dia seorang yang gemar berbual sebenarnya. Dia kira friendly lah macam tu. Okey, dia memang friendly. Dia tak macam kalau ada setengah penjenayah tu kan dia iyalah dia orang pun takut nak rapatkan yang ni kes ni dia memang ok keja juga pernah bagi tahu lah hal yang paling menarik dia kata dia tanya dekat Kak Mona betul ke dia keluar sel dan jalan-jalan pergi coket Nah ini semua satu fitnah juga ni soalan Cik tu macam tu lah sebab dia dengar cerita ni daripada orang netizen yang Iyalah suka tambah itu buat buat cerita kan. Time tu Kak Mona jawab lah. Dia bagi tahu apa dia cakap kalau dia boleh keluar sel buat apa dia nak ke coket dia kata macam tu lah baik dia balik ke rumah dan tak perlu masuk ke dalam lokap tu lagi. Dan minta maaf eh, pada malam ni saya memang tak akan buat cerita ni konon-konon seram, letak muzik-muzik yang konon-konon seram lah. Sebab memang tak seram pun. Memang tak seram. Okey? Lagi satu saya hanya nak cerita tentang kebaikan seseorang yang telah pergi, buat selama-lamanya. Dan seseorang tu juga perlu kita hormati eh. Untuk yang masih hidup. Jangan sakitilah. Hati dan perasaan dia orang. Baik keluarga mangsa tu ke ataupun. Keluarga Kak Mona tu sendiri. Di mana cik Jah juga memberitahu. Di mana Mona ni dia seorang wanita yang sangat sopan apabila bercakap. Dia sangat peramah. Tetapi masih menjaga adab. Dalam percakapan. Sebaik-baik Mona. Apabila berbual. Tidak pernah sekalipun dia bercakap buruk mengenai orang lain. Dan. Sebaliknya apa yang berlaku. Kita ni mengata dia macam-macam mengata keburukan dia dan macam-macam lah. Hey, manusia, manusia. Walaupun pada ketika itu kaki tangan penjara ramai yang mengatanya tapi Mona sangat sabar dan dia tetap positif. Dalam banyak hal lah. Tak pernah dia nak membalas atau nak memburukan orang lain. Dakwaan Cik Jah ataupun seorang bekas warden penjara kajang yang ditugaskan menjaga Kak Mona macam ni lah. Betapa baiknya. Mona ni sebenarnya atau cuma mungkin dia mangsa keadaan ke ataupun sebaliknya. Sesungguhnya suatu hal tu ada rahsia dia. Jadi kita tak boleh melebih-lebih sebab kita tak tahu walaupun dijatuhkan hukuman tak semestinya suatu hukuman tu betul. Okey, tak semestinya suatu hukuman tu yang dijatuhkan kepada seorang pesalah tu benda tu betul. Tak semestinya, okey. Sesungguhnya ini undang-undang manusia, Manu manusia yang cipta undang-undang ni. Dan untuk orang yang iyalah sebaliknya pun kita harap semua okey lah Yang dah meninggal ke ataupun semua yang terlibat lah Dalam hal tu Itu, itu je Mengharapkan semua Baik dan Selamat di alam sana Dan yang saya boleh tolong Saya akan doakan lah Apa yang patut Dan setakat ni saya boleh cakap lah Tentang kebaikan Sungguhnya kita tak boleh cerita tentang keburukan seseorang tu Sebab di sebalik kita bercakap benda-benda tu Akan menyakiti orang lain Yang masih hidup So ingatlah dan kita sendiri pun tak tahu apa nasib eh. Saya sendiri pun tak tahu apa nasib saya. Esok lusa macam mana? Memang tak tahu lagi. Adakah kita selamat ke ataupun sebaliknya? Kita tak tahu esok lusa nasib kita ni macam mana. Adakah okey ataupun jalan cerita hidup kita tak tahu. Jadi dalam kita sedap berkata-kata tu, sedap mengulas sesuatu isu tu. Beringatlah sikit. Syedja juga menceritakan eh, di mana dia berada di sepanjang prosiding mahkamah berlangsung pada ketika itu kerana atas permintaan Kak Mona sendiri sebab dia suka dekat Syedja lah ceritanya macam tu lah. Di mana dia tidak mau ketika itu Kak Mona ni dia tak nak lah pegawai lain yang mengiringi dia kecuali Syedja. Kita tahulah mereka ni betapa rapat dan betapa akrabnya mereka ni. Eh. Jadi Ya, seorang pegawai penjara dengan yang bergelar kononnya apa salah lah. Tengoklah. Seorang pegawai penjara pun boleh menceritakan kebaikan seseorang. Okey, jadi kita boleh nilailah. Kalau dengar ada bunyi sungai itu. Macam bunyi air, air mengalir kan. Dekat tepi sana ada sungai. ya. Dan sebenarnya saya pun tak mandi lagi badan saya pun ya tadi mungkin terlalu penat bolehlah saya tidur kan tapi sekejap lagi rasanya saya akan saya akan mandi saya akan pergi tengok sungai itu dan untuk tempat ni saya first time datang dekat sini saya pun tak tahu sangat tentang tempat ni sebenarnya okey saya main ya datang macam tu aja and saya bermalam dekat sinilah dan tapi walaupun first time saya datang dekat sini saya boleh rasalah tempat ni memang Okey lah, okey lah. Okey, tak ada benda. Saya first time masuk sampai Uludong ni ya, Kampung Peruas. Dan mengikut apa apa yang saya nampak tadi sepanjang perjalanan saya pun tengok di sekitar kampung tu orang dia pun memang ramah mesra. Saya tengok ada signboard apa macam-macam lah sungai area sini ya. Saya tengok lata apa lata cermin lata apa lata jarum apa lagi macam-macam lah resort yang ada dekat sini chalet hostel semua saya tengok apa Tempat penginapan lah. Jadi siapa yang mau datang sini, datanglah. Dan cukup-cukuplah bercerita tentang uludong-uludong ya okey. Tempat ni tak ada benda. Dan janganlah rosakkan periuk nasi orang sini. Orang pun nak cari makan juga. Kan korang cakap itu ini, itu ini dekat sini. Semua orang pun takut nak datang sini. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Jangan tu macam. Kalau kita nak ulas sesuatu isu tu, bukan tak boleh ulas. Tapi tengoklah jalan cerita. Kalau saya Ulu Dong ni memang okey lah. Siapa mau datang sini, datang je. Sungai banyak, orang dia pun memang ramah mesra. Kedai pun ada dekat sana tu. Dekat luar-luar sana tu lah. Kita malam ni sembang-sembang macam ni je lah. Saya pun tak tahu nak bawa korang pergi mana lagi. Sebab saya tengok tempat ni pun dia bukanlah besar sangat. Okey. Tempat ni taklah besar sangat. Dia biasa-biasa je. Dia biasa-biasa je okay? Dia kawasan ni pun taklah besar bagi saya lah Cuma hutan tu Hutan tu memanglah tebal Tapi Untuk saiz rumah ni Bagi saya bukan yang besar eh? Bukanlah besar sangat Dia ya rumah macam ni Dengan ada pokok dah tumbuh Dekat tengah-tengah rumah tu Setelah sekian lama ditinggalkan Dengan ada perigi lah Sementara itu Ustaz Abdul Rashid eh, di mana seorang ustaz yang dipertanggungjawabkan menjaga al-hewal banduan berkata, Alhamdulillah, Mona mengucap dengan fasih, siap dengan terjemahannya sekali. Pada saya dia pada saya dia tahu waktu itu dia nak mati. Balasan dunia dia dah terima dengan Tuhan. Kalau Tuhan terima taubat dia, mungkin dia jauh lebih baik dari kita semua. Saya suka ayat ustaz ni eh. Kalau tengok dekat bagian sini ada perigi eh. Ni ya, ah perigi. Dorang adalah beberapa lain individu mendakwa yang perigi ni ada sesuatu eh dekat sini tapi setakat yang saya tengok perigi ni biasa-biasa aja -biasa dan ya biasa-biasa aja -biasa dan saya akan turun dalam perigi ni. Saya akan turun dan masuk dekat dalam kita tengok apa yang ada dekat dalam. Cerita untuk malam ni saya tak nak buat seram-seram eh sebab iyalah macam yang saya cakap lah. Tapi pergi ni agak tinggi juga tapi saya turun jelah. Hmm. Macam perigi ni lah eh? dekat ni ya. Itu dekat luar. Ha, perigi ni lebih kurang tinggi saya aja sebenarnya. Bulan pun malam ni boleh tahan terang juga bulan malam ni. Dan sekarang saya dah dekat perigi. Dan saya akan naik balik dekat atas. Sebab bagi saya tak ada guna pun lama-lama duduk bawah ni. Saya akan cuba naik ke atas. Tengok macam mana. Ya saya pun dah berjaya naik dekat atas eh. Uh, pergi ni biasa-biasa je. Tak dalam sangat pun. Tapi mengikut beberapa orang yang apa. Adalah mendakwa. Tapi saya tak boleh cakap benda tu dekat sini sebab. Iyalah, sebab tu lah. Tapi tak ada benda. Okey sejujurnya. Sejujurnya saya cakap tempat ni tenang lah. Rasanya saya pun dah banyak bercakap. Saya pun risau juga. Kalau saya bercakap dan terus bercakap-bercakap macam ni kan. Orang pun boleh menyampa dengan suara saya ni kan. Jadi rasanya ada baiknya saya berhenti dari bercakap sekarang dan saya rasa saya nak mandi. Saya nak rehatkan diri saya dan Besok pagi tengok pukul berapa. Kemungkinan pagi saya keluar lah. Pukul 8 ke macam tu. Dan terus akan menuju ke suatu lokasi yang tak pasti lagi dekat mana. Berhampiran dekat, dekat sini pun ada sungai ya. Inilah sungai yang mengalir tadi tu. Apa yang boleh dengar bunyi lah dan kemungkinan saya akan nak mandi sebab badan tak berapa selesa dan terus masuk tidur and part mandi ni saya tak boleh tak boleh rakam sebab iyalah macam biasalah okey lepas mandi saya terus nak pergi masuk tidur apapun jumpa esok Terima kasih Google, what time is it? The time is 8.31 a.m. Dah pukul 8.30 and my location is Google. Is... Google, where is my location right now? Here is a map of Dong Pahang. Masih berada dekat Dong Pahang. Petang semalam sebelum buat video lah. Selepas saya pasang kemah ni, saya ada keluar lah pergi jalan-jalan sekitar sini dan saya ada pergi apa dekat kampung Peruas ni sendiri pun dan kampung Pamarawas, uh, saya ada jumpalah orang-orang lama dekat sana dan bercerita lah sikit berkaitan arwah ni dan kebanyakannya memberi feedback yang positif eh, tentang arwah. Dia orang kata arwah ni tak seperti yang diceritakan di dalam media masa, media sosial lah ataupun di mana-mana TV lah, tak seperti itu sebenarnya. Dan dikatakan juga mereka memberi, memberitahu juga yang Arwani sebenarnya dia ramah dan senang disapa dan Arwah sentiasa tersenyum. Cuma yang mengikut saya uh, mengikut apa yang orang-orang lama di sini kata cerita di sebalik kes Bazna Ismail ni ataupun Kakak Mona ni banyak diputar belitkan dan di sebalik kejadian tu. Terlalu lalu banyak rahsia hanya orang-orang yang mengalami saja yang tahu jalan cerita sebenar okey apapun jangan lupa sedekahkan al-fatihah untuk arwah dan semua arwah yang terlibatlah yang dalam hal ni semoga mereka ditempatkanlah di kalangan orang-orang yang beriman dan dirahmati Allah sekejap lagi saya akan tinggalkan tempat ni dan semalam sebelum saya masuk tidur, petang semalam lah sebelum saya buat video Saya sempat jalan di sekitar kampung sini lah, kampung Peruas Kampung apa? Pamarawas dan sekitar kampung yang berdekatan dekat sini dan Orang-orang dekat sini pun, orang-orang Uludong ni lah Semua pun mesra eh jadi untuk orang yang nak datang dekat Dong ni, datanglah dekat sini sebab dekat area sini, kampung Peruas dan yang berhampiran lah, ada macam-macam eh. Ada sungai, ada chalet, resort ada dekat sini antara dia, Tanah Aina, Fahad, aa, lagi Lubuk Semak, Pulau apa? Pulau Cekas, Lata apa? Lata Jarum. Aa. Dan macam-macam lagi lah. Lebih kurang ada 12 belas uh, Shelet ataupun tempat peranginan yang ada di sekitar sini. Jadi untuk orang yang nak datang dekat sini, sentiasa dialu-alukan. Okey? Kedai makan dan segala-galanya ada dekat kampung tu, kampung Peruas dan yang berhampiran lah. Jadi, berkunjung lah di Ulu Uludong, Pahang ni. Sebab dekat sini, dia punya persekitaran memang cantik. Lagi sungai dekat sini. Sungai dia memang puas hati lah. Okay? Air dia jernih, bersih. Dengan dia punya persekitaran tu memang senang cakap memang terbaik lah. Okay? Dan saya pun, saya sekejap lagi saya nak mandi. Sebelum saya bergerak meninggalkan tempat ni. Dan saya sekarang ni saya nak kemas lah barang saya. Apapun Jaga diri dan semoga korang semua dirahmati. Dan sentiasa dilindungi dan dimurahkan rezeki. Terima kasih.